Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita lanjut sedih-sedih tak apa. Kita kena teruskan ya, sebab kita dah jemput orang sebagainya. Baik, sajalah nak tayang keempat ini untuk setting tuanku pemaisuri ke bawah duli. Jadi untuk pemaisuri tuanku, kita kena blank sikit sebab ada royal protocol. Jadi aku tak bubuh berlapis-lapis pinggan kat sini, maka semuanya akan di serve daripada kitchen masuk ke dalam sini. Okay, ni bread and butter plate dia. Yang ni tuanku akan selalu makan, tak kira western ke, fusion ke apa ke, mesti kena ada sambal, cabai melaka potong butuk you. So ni tempat cabai melaka butuk you, coffee, tea, sugar, milk, tea strainer, semua dah kena ada siap. Dan cup dia semua nak kena siap. Yang ni adalah juice, water goblet, sparkling juice. Itulah cerita dia. Lepas tu, kalau kita invite tuanku dan tuanku mencium maduli, selalunya orang yang akan serve tuanku adalah boy istana ataupun pelayan istana yang akan serve tuanku sendiri. Tapi di bawah penyeliaan daripada pihak hotel dan akulah, sebab boy tu tak tahu apa yang nak kena apa. Jadi kami akan brief dulu sebelum mai beridang ataupun suar dekat tuanku. Okay, so masing-masing ada, hari ni best sebab masing-masing akan ada coffee cup yang colour lain-lain. Lupa salt and pepper tuanku. Dan yang ni salt and pepper untuk tetamu. Nak tahu salt and pepper, selalunya pepper 3, salt 2 ataupun 1. Kan dah terbalik keluar salt tu. Nak tahu salt 1 atau 2 lubang, pepper 3 lubang. Okay, jangan nak pergi tanya ni apa. So apa kena tahu daripada lubang kat container ni. So ini talam ataupun tray untuk boy istana serve tuanku. Maksudnya nanti kalau boy istana serve tuanku, dia letak pinggan tadi, dia angkat. Lepas tu dia letak pinggan kat depan tuanku. Satu ni talam untuk serving. Ini pula adalah talam kecil untuk nanti bila tuanku sampai, kita akan bagi jambangan bunga kecil. Dan talam ni akan dihulurkan untuk tuanku letak jambangan bunga tu atas talam ni balik. Okay. Dan kalau kita ajak tuanku, kena bagi jambangan bunga satu untuk menerima ketibaan ataupun keberangkatan Duli Yang Maha Mulia, tuanku pemaisuri. Lepas tu, malam ni kan kira untuk sambut berdi aku tak habis-habis lagi lah kan. Jadi tetamu yang sambut tu, yang dijemput tu, kadang-kadang mereka akan bawa hadiah sekali dengan mereka dekat muka pintu, suar dekat aku. Kadang-kadang ataupun lebih cantik protokol tersebut ialah hantar hadiah tu dahulu sebelum mereka sampai. Hantar dengan driver lah, supaya nanti bila mereka sampai, elegan lah turun daripada kereta tu. Tak adalah rembiang paper bag besar ni apa semua, suar apa semua. Jadi mana kata bila mereka sampai tu cantik saja, dan hadiah tu dah sampai awal daripada mereka. Yang tu buat manis, aku kata tu. Faham tak? Itu ilmu juga. Hari, tengok ni. Apa bagi ni? Kak Ijat bagi. Cantik. Kena pakai lah malam ni kan? Tunjuklah sikit. Boleh bubur. Cuma angkat bubur dalam talam ni. Lagu tu. Kan? Alhamdulillah. Selamat duit kita. Ambil saya nak ajak hampa kan? Kalau macam-macam, kadang-kadang ada benda atas talam, lepas tu hampa tak ada lapik dia. Dogoy macam ni, tuanku cukup tak suka dogoy macam ni. Dia mesti nak kena ada lapik, ada apa, sapra lah, apalah semua. Memang kena ajak hampa buat artichok. Apa tak tahu, sayur artichok dia kan dia macam berkelopak-kelopak-kelopak kan. Make napkin 4 hari tapi kena kerah berkanji lah. Baru jadi. Kalau tak kerah kanji nanti dia lembek, tak elok je. Nanti stop lagi. Lipat-empat macam sampai surat. Pada lipat-empat ni, okay, bagi betul-betul bucu dia apa semua, lipat lagi sekali. Macam kita nak buat origami tu lah. Lipat-empat. 1, 2, 3, 4. Okay. Lepas tu, terbalikkan. Balikkan. Lipat lagi sekali. Ni akan membentuk kelopak dia. Okay. Dah siap. Balik lagi sekali. Lepas tu buka lah benda ni.
masukkanlah tong tu dalam tu. Saya akan ambil. Okey, dah pindah masuk dalam. Buka kelopak artichok ni. Oi, biarlah tengangak. Ni apa bubur punya ni. Masukkan dia. Bagi dia pakai baju. Jadi bila dia meleleh, kalau kata ais, tempat ais ni meleleh berpeluh ada ayak, dia tak adalah kena talam ni. Faham tak? Perpetuikan dia punya tu. Macam tu. Okay. Terima kasih. Macam yang ni, yang tempat besar nak buat ais tu, aku tak lipat banyak kali. Bila tak lipat banyak kali, sebab apa, pungkok dia besar kan? So dia jadi macam ni je. Nampak dah aku pakai t-shirt buruk ni. Okay, pelikat. Faham? Lepas tu yang aku angin ni, dalam orang duk susah hati. Tak, daripada DM lagi. Datuk, kursi kecil tu buat apa kat depan tu? Tanya lagi. Pi mana hang sebelum ni? Awak kucing hang pun sakit ke 2-3 hari sudah? Nak berbuah nama lah. Selit kat kat situ sagi. Nama orang yang duduk. Siapa kat kursi tu? Bila hang berkursi tu, tak nampak lah daripada buat kerja. Jadi orang tengok kiri, ada bunga. Kanan ada bunga, depan ada bunga. Lagu tu cerita dia. Lepas tu pasu kat bawah tu, cuba buat pergi tempat lain. Sakit mata aku tengok. Patutlah aku duduk dengar keruk-keruk. Mana dia? Burung aku pula terlepas. Burung aku terlepas. Burung ni terlepas. Tadi aku dengar. Turun. Mari turun. Ni boleh menyorok. Turun. Tu. Hey. Siapa berkomplot ni? Anilah artichok yang lipat napkin tu. Turun. Tengok kelaku dia. You will stand here in the middle. You will stand next to me on my right. Okay. So what you do? First you do, you angkat sembah first. Alright. And then, do not bend. Do not curtsy like that. Take the flower. And then, alright, that's all. How we not do this? Berapa kali? Aku nak check tempat makan di bawah ni untuk Dreba, polis-polis, ADC, bodyguard, rider. Kau jalan aircon siap-siap. Baik panah. Sip baik kita buat garaj ni kan hari. Kau tidak pening kepala juga nak bubur depan makan tak mana. Takkan nak suai pemimpin masjid. Suai pun masuk kot ni kan mana? Awak pintu tu tak rapat. Tak balik. Cek kat luar. Masih kita sampah tu sampah semua. Nak hujan. Tu banyak sangat sampah tu, angkat lebih buruk. Amy, QR code ni. Ya. Tempek ke mana? Dekat sambal. Tapi you siapa nak beli buat you? Please. 5:30 datang nanti. Tak apa lah, cuma ada besok kena dah set-set letak. Kopi tak payah lah, tak ada. If tuan tu nak tea, kena sini. Mami pasir tu. Yes, pasir tu. Tapi yang ni cuma set-set ada. So, pagi. And then, dia hari tu tak ada napkin ring kan. So, please kena ada. Tak ada. Before the meal masuk. Jangan tinggi sangat. Before the food. Can you
jangan banyak. Separuh lah, separuh. For the trainer, because the key is the key. Kita duduk siap-siap dekat sini. Kan, lepas tu Afi masuk dulu kan? Yelah, Afi masuk last kan? Masuk last lepas diorang duduk kan? Afi yang duduk. Kita instrumental tu kot. Instrumental lah, that means no need to, of course lah, jangan lepas talam tu kan? Tak pula habis. Just saja. Tapi kalau kalau kata macam yang those who serve near me tu pun kena mesti tunduk walaupun you are serving me. Macam, macam aku pun kalau nak bangun mana pun kena sembari pun boleh bangun. Tu je lah, tapi dia okey je. Dia pula tuanku. Chicken, lepas tu tukar pergi ke office dia punya sekarang.